Walaupun barangnya sekecil ni sahaja, tetapi boleh menaikkan banyak HP pada kenderaan. Doktor-doktor. Selamat pagi, selamat petang dan selamat malam kepada semua rakan serta channel Warizwan. Bersama saya Wong Fino 17, ingin buat sedikit review tentang dua biji cam racing yang menjadi perbualan hangat, yang ada sama function balance cam walaupun high cam, dan kita tengok comparison di sebelah-sebelah sendiri tentang kualiti daripada dua biji cam ni berserta bonggolnya. Tuan-tuan dan perempuan, sebenarnya kepada tuan-tuan dan perempuan yang masih tidak tahu apakah kegunaan high cam dan apakah kegunaan low cam, saya akan jelaskan dengan pendek sahaja. Okey, kepada tuan-tuan dan perempuan, high cam ni kegunaannya kepada talk speed. Kepada tuan-tuan dan perempuan yang jenis nak main pick up 1-2 kilo tak sesuai pakai high cam, tuan-tuan dan perempuan boleh pakai low cam. Yang nak main pick up pakai low cam, yang nak main highway pakai high cam. Kerana low cam ni dia ada power pada RPM rendah, manakala high cam ni ada power pada RPM atas. Jadi kepada tuan-tuan dan perempuan yang mencari balance cam, sesuailah, ada dua biji balance cam yang ada di depan saya ni. Saya akan buka dan kita akan letak di sebelah-sebelah. Perbandingan yang kita boleh kata adil lah. Kita tengok sendiri bonggol. Okey. Kita akan lihat sendiri. Okey. Made in Japan ni, dua-dua ni. Material made in Japan. Okey. Dua-dua brand. GTC Popeye. Okey, kepada tuan-tuan dan perempuan yang masih tidak tahu kenapa kita panggil GTC Popeye. Kalau tuan-tuan dan perempuan boleh lihat di situ. Itu ialah gambar watak utama pelakon Popeye. Kalau tuan-tuan dan perempuan ingat kartun tu lah, yang dia makan sayur tu dalam tin tu, terus dia naik otot-otot dan jadi kuat tu. Itulah Popeye. Sebab itulah GTC ni dipanggil Popeye kerana itulah simbol. Pelakon daripada cerita Popeye. Okey, tuan-tuan dan perempuan. Okey. Sudah lama kita tiada ya stok Racing B ni. Kerana sebelum saya buat video ni, memang Racing B ni top. Banyak pembeli kerana memang fungsinya lebih kurang macam GTC. Tetapi disebabkan Racing B tak dapat buat. Jadi sekarang ni kita dah ada cam HB4 camshaft drill. Okey. Tuan-tuan dan perempuan, berhati-hati. Sekarang ni kita ada dua brand ni, GTC juga Racing B. Kita ada clone di mana local. Local tu kita tidak mahulah kerana kualitinya tak sama macam original. Kalau dia tiru sebiji-sebiji pun bonggolnya sama degree dan sebagainya, tetapi mungkin material yang digunakan lebih murah. Dan cam tu pula akan dijual dengan lebih murah. Hati-hati tuan-tuan dan perempuan. Okey. Jadi sekarang ni saya akan buka kotak ni supaya tuan-tuan dan perempuan boleh lihat di sebelah-sebelah bagaimanakah perbezaan, ketara ataupun tidak. Tuan-tuan dan puan-puan, saya telah pun berjaya membuka cam ni daripada dua kotak brand masing-masing. Sekarang ni di sebelah kiri kita ialah brand GTC. Kalau tuan-tuan dan puan-puan boleh lihat dengan lebih detail di situ, minta maaf lah kalau tak dapat fokus. Itu ialah brand GTC. Dan ini ialah brand daripada Racing B. Macam mana kita nak tahu Racing B? Di situ dah ada tulis. Saya akan cari tempat yang boleh tuan-tuan dan puan-puan lihat dengan lebih jelas. Okey. Kalau tak dapat dengan lebih jelas pun, saya akan cuba baca lah. Racing B HV4 made in Japan. Okey tuan-tuan dan puan-puan, di sebelah kiri kita GTC, di sebelah kanan kita ialah Racing B. Seperti yang tuan-tuan dan puan-puan boleh lihat sekarang, tidak terlalu jelas lah. Okey. Sebenarnya posisi cam dia tu hampir sama. Okey. Tetapi masih ada perbezaan. Di mana perbezaan untuk brand Racing B, brand Racing B ni ialah di bearingnya. Tuan-tuan dan puan-puan, di bearingnya. Okey. Kejap ya. Okey. Bearingnya ni dia menggunakan bearing yang siap ada tulis nombor tu. Nampak tak? Mungkin tak boleh nampak lah.
Mungkin brand dengan lebih jelas. Sebenarnya kalau tentera perempuan lihat daripada segi ni lah, daripada sini pun sama sebenarnya bungkunya. Sama sahaja. Dan di sebelah sini pula degree-nya pun sama lebih kurang. Nampak? Degree-nya pun sama lebih kurang. Okey. Cuma perbezaannya ialah resim B di sebelah kanan, JTC di sebelah kiri. Dan dua-dua ni fungsinya ialah balance cam. Walaupun ditulis high cam, tetapi balance cam di mana kita ada pickup dan ada top speed. Yang tu kita mahu. Spek daripada stainless sampai ke 56mm boleh pakai cam yang berada di depan saya ni. Tetapi kalau atas daripada 56, saya tak sarankan pakai cam ni kerana ia dah tak sesuai, tak reliable. Kita kena cari bonggol yang bentuk lain lah, yang sesuai dengan spek-spek atas 56mm. Okey, tuan-tuan dan puan-puan, itulah sedikit perbezaan walaupun kurang. Just GTC dan juga Racing B punya chop. Dan berbanding di sini, Racing B dia ada tulis sekali dengan nombor saiz bearing, manakala GTC pula tidak. Jadi, yang manakah menjadi pilihan hati? Sudah pastilah pemilihan terletak di tangan tuan-tuan dan puan-puan. Yang penting ketahanan tu, barangan original, ketahanannya baik kerana material yang digunakan original lah, tidak seperti lokal yang dijual dengan harga yang lebih murah dan menggunakan material yang lebih murah, menyebabkan cam tu mungkin cepat lebih cepat makan. Okey, lebih cepat makan, lebih cepat haus. Itu yang akan menjadikan cam tu tak ada power kerana dah makan lah. Makan di bahagian ni lah, makan di bahagian ni, makan di bahagian bumbu dah. Nanti dia akan jadi tak power. Okey, jadi mungkin setakat itu sahaja sedikit sebanyak penjelasan saya tentang cam racing ni. Okey, kepada tuan-tuan dan puan-puan yang berminat untuk membeli cam racing ni, tuan-tuan dan puan-puan boleh WhatsApp saya di talian 0184045333 atau tuan-tuan dan puan-puan boleh terus ke Shopee saya untuk melihat banyak barangan yang lain. shopee.com.my/wanfield17 atau tuan-tuan dan puan-puan boleh terus ke aplikasi Shopee, pergi ke ruangan search, search saja nama saya wanfield17, tiada sengkang ya, wanfield17, untuk melihat banyak lagi barangan motosikal yang lain, barangan racing, motosikal, motosikal aksesori dan part dan sebagainya. Ok tuan-tuan dan puan-puan, jangan lupa tekan butang subscribe dan juga share video ni kepada rakan tuan-tuan dan puan-puan. Bagaimanakah cara untuk tekan butang subscribe? Tengok butang merah di sebelah kanan bawah video ni. Ada butang langgan ataupun subscribe, tekan butang tu supaya tuan-tuan dan puan-puan tidak terlepas dengan update barangan saya yang lain. Di sebelah kiri kita JTC, di sebelah kanan kita Racing B. Yang manakah menjadi pilihan tuan-tuan dan puan-puan? Bongo yang sangat cantik, ketahanan yang mantap. Tuan-tuan dan puan-puan, terima kasih kerana sudi menonton video saya. Jadi mungkin setakat itu sahaja saya ingin explain tentang 2 biji cam yang berada di depan saya. Sekian, terima kasih. Selamat petang dan selamat malam kepada semua rakan serta channel Horizon. Ai, tak ada barang pula. Jeng-jeng-jeng. Seperti yang tuan-tuan dan perempuan lihat, betul lah tu, fast throttle daripada Bumbun. Sangat cantik ya, racing throttle set with switch. Tuan-tuan dan puan-puan, harganya tertera di situ, tetapi lebih murah lah, saya jual lebih murah, tak ada masalah. Harga tertera di situ RM54, saya jual lebih murah lah. Okey, saya akan buat sedikit review tentang fast hotel ni, tapi tak panjang lah sebab tak banyak perkara yang boleh dibincangkan pun. Walau bagaimanapun, ini ialah fast hotel universal. Okey, daripada Bumbun. Jadi saya harap tuan-tuan dan puan-puan dapat menonton video ni sehingga tamat. Okey, jangan lupa tekan butang subscribe atau langgan channel saya supaya tuan-tuan dan puan-puan tidak terlepas dengan update barangan motor saya yang lain. Okey tuan-tuan dan puan-puan, unboxing di sini agak susah kerana dia telah letak beberapa salutip di sini. Saya terpaksa buka . Okey, 1 2. Okey tuan-tuan dan puan-puan. Okey, tuan-tuan dan puan-puan,
Throttle ini didatangkan sekali kiri dan kanan. Dan satu set lah di sebelah ni. Okey, untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan, ini ialah switch. Saya tak pasti ni switch apa, tetapi kita ada switch starter di sini. Ini ialah switch starter. Ini saya tak pasti. Tak silap saya switch lampu. Okey. Buka tutup lampu ni. Okey, kita boleh tutup dan kita boleh buka di sini. Okey. Ini ialah fast throttle. Apakah kegunaan fast throttle sebenarnya? Fast throttle ini sebenarnya ia sangat membantu kepada motosikal yang sudah up spec dan mempunyai banyak power dan tidak mahu ada free grip, free throttle. Di mana free throttle tu yang mengganggu kita kadang-kadang apabila kita buat motosikal, kita berada di traffic light, kadang-kadang kita pulas, kita rasa free macam tu tetapi motor tak pergi. Itu yang kita tak mahu kepada motosikal-motosikal ataupun jentera yang dah up spec. Mereka menginginkan throttle yang lebih pendek di mana responnya tu lebih banyak. Tetapi kalau tuan-tuan dan puan-puan nak pakai kepada motosikal jentera standard pun tak ada masalah. Cuma dia tak rasa sangat lah. Tetapi kalau tuan-tuan dan puan-puan sudah mempunyai motosikal yang spek besar-besar 60mm ke atas, saya sarankan guna fast throttle kerana tiada free throttle ataupun free yang rasa macam gap tu, yang macam tak ada function langsung tu. Dan throttle yang pendek ni membantu pick up tuan-tuan dan puan-puan sebenarnya. Walaupun tuan-tuan dan puan-puan rasa benda ni remeh-temeh, tapi sebenarnya okey, dia ada function sebenarnya. Walaupun ia nampak cantik, tetapi bukan sekadar cantik sahaja tuan-tuan dan puan-puan. Ia juga mempunyai fungsinya tersendiri. Kalau tidak, kenapa fast throttle ni ramai yang pakai? Termasuk YouTuber-YouTuber lain pun pakai fast throttle. Okey. Walau bagaimanapun, adakah fast throttle Bang Boon ni fast throttle yang baik? Jawapannya bagus juga throttle ni. Boleh dimasukkan kepada beberapa model. Okey, Captchai memang boleh lah, tak ada masalah. Captchai memang boleh. Dan memang sangat fancy lah. Cantik. Nampak? Kat sini ada lampu dan kat sini ada starter. Itu yang penting. Kepada jentera tuan-tuan dan perempuan yang punya starter, tuan-tuan dan perempuan boleh pakai terus yang macam ni. Tetapi untuk pengetahuan tuan-tuan dan perempuan, jika ingin memasang fast throttle ni, bahagian kotak kecil di sebelah throttle tu, tuan-tuan dan perempuan kena buang lah. Tuan-tuan dan perempuan kena masukkan satu set ni terus. Okey. Tak perlu lagi pakai model tu kerana wire ni perlu disambungkan kepada kepada soket, soket throttle tuan-tuan dan puan-puan. Okey, set ni didatangkan sekali dengan wire throttle. Wire throttle yang akan disambung kepada carburetor. Wire ni ialah wire universal, jangan risau. Okey. Disambungkan kepada carburetor lah ni. Okey. Dan akan dapat satu lagi sebelah kiri punya grip. Baru sama ada bumbung. Okey. Getahnya pun agak sedap lah. Best kalau kita pegang, tak sakit tangan. Itu yang penting. Untuk ketahuan tuan-tuan dan puan-puan, stok sangat limited. Jadi saya sarankan tuan-tuan dan puan-puan cepatlah jika ingin membeli. Okey. Sangat pendek lah sebenarnya. Okey. Nampak tak logo tu di situ? Nampak tak Bang Boon? Kita pusing kalau full throttle macam ni kan? Bermaksud lebih kurang 90 degree sahaja yang ambil. Kurang daripada 90 degree. Bermaksud sikit je kita pulas. Nampak sikit je. Mungkin dalam video nampak pergerakan tangan banyak sebab kamera dekat. Tetapi tuan-tuan dan puan-puan akan rasa apabila tuan-tuan pasang. Memang pendek lah. Tak sama macam kita punya throttle standard. Kurang daripada 90 degree. Okey tuan-tuan dan puan-puan, saya pun tak ada apa lagi yang saya nak cakap. Saya just nak promote saja barang yang saya. Stok agak limited kan. Saya akan bagi tahu kepada tuan-tuan dan puan-puan sebelum buat bayaran ada stok ataupun tidak. Walau bagaimanapun, jika tuan-tuan dan puan-puan berminat, tuan-tuan dan puan-puan boleh WhatsApp saya di talian 018-4045-323 atau tuan-tuan dan puan-puan boleh cari di Shopee. Saya ada letak ads
dan juga harga total ni saya tidak akan sebut dalam video ni kerana ia terlalu public. Ia akan menimbulkan mungkin kemarahan kepada seri-seri yang lain ataupun buyer-buyer. Mungkin ada yang cakap tak sesuai dan sebagainya. Okey, tapi saya jual harga tak mahal. Tak perlu pun jual harga mahal-mahal. Murah lagi daripada harga yang tertera di sini. Dengan risau. Okey, tuan-tuan dan perempuan, macam biasa, kalau nak pergi Shopee saya, search sahaja Wan Fidus 17 di aplikasi Shopee di telefon bimbit peranti elektronik tuan-tuan dan perempuan. Kemudian boleh tengok barang yang apa yang ada di Shopee saya. Kita jumpa lagi di lain video. Tekan butang subscribe dan juga like, share kepada rakan-rakan. Sekian, terima kasih.